Terima kasih Datuk Pengurusi. Saya ingin terus kepada isu-isu yang ingin uh, dibangkitkan pada peringkat jatuh kuasa bagi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup pada hari ini. Kepala B25 040800. Kempen Beli Barangan Malaysia. Peruntukan bagi kempen Beli Barangan Malaysia sebanyak 12 juta pada 2024 berbanding dengan RM10 juta pada tahun 2023. Kerajaan sebelum ini iaitu kerajaan PN telah mensasarkan untuk meningkatkan Sasaran jualan sebanyak 2.5% bagi kempen beli barangan Malaysia berbanding ringgit Malaysia 2.7 bilion pada tahun lalu. Justru, apakah usaha untuk memperkukuhkan kerjasama strategik di setiap peringkat rantaian bekalan termasuk dari segi bimbingan dan khidmat nasihat kepada para usahawan bagi memperluaskan perniagaan dan produk tempatan mereka. Datuk Yang Petua Datuk Pengurusi, program Buy Malaysian First dengan izin jika dilaksanakan dengan galakan dan dorongan yang betul, saya yakin yang mampu menjana local economic circle that will dengan izin local economic circle that will empower local local brand, local brand and strengthen our local economy dengan izin untuk butiran 040900 inisiatif payung rahmah Berdasarkan bajet 2024 terdapat peningkatan yang sangat besar untuk inisiatif tersebut dari ringgit Malaysia 43.3 juta bagi tahun 2023 kepada 200 juta bagi tahun 2024. Soalnya, adakah peruntukan sebanyak itu benar-benar mampu membantu menyelesaikan kemelut kenaikan harga barang rangan yang kian meningkat di kalangan rakyat pada hari ini? Biji benih biji benih padi pun sudah sampai 100 ringgit dalam black market. dari dulu ada 15 ringgit, 16 ringgit saja. Jadi tak adalah tindakan kerajaan untuk menyekat perkara ini berlaku. Patutnya kerajaan kena ambil tindakan perkara ini tidak berlaku eksploitasi uh, ketika kita berlaku krisis harga padi ini juga pengguna yang saya boleh sentuh. Jadi kalau ini kita mahu penjelasan yang lengkap dan terperinci daripada kerajaan yang menunjukkan kerajaan betul-betul mahu membantu rakyat. Menterinya pun masih belum dilantik KPDN HCP ini. Belum dilantik lagi. Cuma ada pemangku. Dia pun ada tugas dia. Selain daripada kerja dia sebagai menteri di Jabatan Perdana Menteri, dia nak kena tumpu dua tugas. Itu pun kalau gaji dua kementerian, kalau satu, dia buat kerja yang yang utama dia dulu lah. Nah, ini kena fikir. Oleh sebab Pendang, itu, kita jangan mudah. Masih eh, fungsi. Eh, dengan tidak terlantiknya sehingga kini Menteri KBDN Kos Hidup Adakah ini menunjukkan bahawa kerajaan lagi ini memang tidak cakna berkaitan dengan kos hidup rakyat? Setuju tak pernah? Uh, masuk kalan ucapan saya kerana mereka pun ada masalah sendiri tu. Yang ini sesuai. Ha. Yang ini sesuai untuk masuk Ucapan saya sendiri. Yang sana tadi tak berani masuk. <laughs> Jadi sampai 3 bulan, 4 bulan dah. Hampir 4 bulan. Tidak ada lagi pelantikan. Tentu ada sesuatu masalah uh, di belakang sana. Ha? Tak ada masalah lantik lah tunggu Pasal apa tak lantik jelutong? Sepatutnya jelutong jelutong boleh dilantik tu Oh, sesuai dah Tapi orang tak, orang tak pandang muka jelutong pun Jadi oleh sebab itu Kita mesti mahu penjelasan yang lengkap Dan terperinci daripada kerajaan Menunjukkan kerajaan betul-betul membantu rakyat Persoalannya apakah perancangan jangka masa sederhana dan panjang Dalam menambah baik program menu rahmah Menu rahmah yang sedia ada Adakah program ini dapat menampung peningkatan kos bahan mentah yang semakin meruncing? Kerajaan juga bertanggungjawab. Kena pastikan setiap program yang dilaksanakan mempunyai impak tinggi bagi menurunkan harga barang. Bukan harga barang kekal yang tinggi. Nak cari menteri yang sangat high quality, professional. Sebab itu jerutung tak dilantik menjadi menteri. Oleh sebab itu, sebab dia kacau bilau ya. Oleh sebab itu, kerajaan kena ambil tahu kalau kesah penegak di bawah sana terdapat laporan yang menyatakan kebanyakan peniaga tidak lagi dapat meneruskan jualan menu rahmah akibat kenaikan harga kos harga makanan termasuk restoran-restoran terkemuka. Saya bagi contoh menurut Presiden Persatuan Pengusaha Restoran Muslim Malaysia, PRESMA. Hanya sekitar 30% daripada lebih 12,000 pengusaha restoran uh, mamak ataupun nasi kandar ataupun berdaftar. Restoran mamak berdaftar di bawah persatuan itu mampu untuk meneruskan inisiatif ini. Itu pun dilaksanakan dengan sederhana saja. Saya minta sikit. Ada ada, ada sikit, sikit Masih dalam butiran uh, 040900 saya ingin mengetahui apakah langkah kerajaan dalam menangani gangguan bekalan gula ekoran peningkatan harga gula mentah bagi 52%. Saya nak sentuh berkenaan dengan pasukan polis yang kita selalu kritik. Barang harga naik, gaji tak naik. Pasukan polis Terpaksa menjadi pengguna Membeli barang-barangan dengan harga yang mahal Dan mereka kerja pula siang dan malam Anak kena jaga dan sebagainya Kita harap Kerajaan beri perhatian lah Saya dah cadang lah Hari tu menteri Dalam negeri jawab Gaji polis hanya ha, bermula dengan RM2,100 Saya cek dengan kenyataan yang dibuat oleh ketua polis negara Hanya RM1,445 Tak betul oleh sebab itu dalam butiran 020400 penguatkuasaan peruntukan bagi penguatkuasaan sebanyak 42 juta pada 2024. Ini penguatkuasaan lain ni. Dia dekat dia pengguna juga polis pun rakyat Malaysia pengguna. Jadi dia terpaksa membelanjakan duit yang dia dapat tu untuk membeli barang. Itulah pengguna, consumer. Ah oh, you don't know anything. What you... the hell you? ah huh. ah huh. So, okey, berapakah peruntukan bagi penguatkuasaan sebanyak 42 juta sikit lagi apa ni apa Datuk Pengerusi? Pada 2024 berbanding 35.8 juta pada tahun 2023. Berapakah jumlah kerugian ditanggung oleh kerajaan akibat kegiatan penyeludupan termasuk diesel bersubsidi sehingga kini? Serta apakah langkah-langkah pencegahan susulan yang telah diambil oleh pihak berkuasa termasuk apa ni penyeludapan diesel di tengah laut. Apa tindakan kerajaan yang sedang berlaku yang kita dapat maklumat sekarang? Ha, ini kerajaan kena tunjukkan ketegasan dalam hal ini bagi mengurangkan kerugian akibat kelemahan aspek penguatkuasaan yang akhirnya menafikan hak rakyat apabila subsidi tidak sampai kepada yang sepatutnya. Last sekali. 020600 Suruhanjaya Persaingan Malaysia NYCC. Yes, anything. Uh, Jelutong. Ada apa masalah? peruntukan bagi Suruhanjaya Persaingan Malaysia sebanyak 12 juta pada 2024 berbanding 15 juta pada tahun 2023 sejauh manakah Proses penambahbaikan Akta Suruhanjaya Persaingan 2010 telah dilaksanakan bagi membolehkan siasatan dan penguatkuasaan yang efektif selain memastikan undang-undang persaingan negara lebih komprehensif dan holistik. Adakah kerajaan mengambil kira monopoli pasaran dalam sektor-sektor sedia ada dan apakah pendekatan yang digunakan kerajaan dalam menangani hal berkenaan? Sekian terima kasih Datuk Pengurusi.